selepas mempamerkan prestasi hambar di Sukan Asia 2018 Jakarta Palembang baru-baru ini. Atlet papan selaju Fatin Syahira Rozizi teruk dikecam ramai pihak yang merasakan dia tidak layak bertanding di pentas kedua terbesar dunia selepas Sukan Olimpik itu. Sejurus tamat acara akhir street, pelajar tingkatan 4 Sekolah Menengah Kebangsaan Saujana Impen Kajang itu dikritik hebat dalam media sosial hingga mendapat perhatian legenda papan selaju dunia Tony Hawk kerana gagal memberikan cabaran terhadap 7 peserta lain. Bagaimanapun, anak kepada pemandu teksi dan kerani ini tampil menjelaskan prestasinya di pentas antarabangsa itu berikutan faktor kecederaan selain berdebar apabila dipilih buat pertama kali mewakili negara. Ikuti luahan perasaan remaja berusia 16 tahun ini ketika ditemui di Kompleks Sukan Bukit Kiara kepada wartawan Suraya Roslan. Dulu time sekolah rendah, Fatin ramai kawan lelaki main fingerboard tu. Yang skateboard kecil pakai jari tu. Lepas tu diorang pun main skateboard juga. Time darjah hujung tahun darjah 6 lepas UPSR macam tu, Fatin nampak diorang main dekat sebelah taman sebelah sekolah. Diorang main lepas kokong. So Fatin rasa macam nak try. Lepas tu macam nak try lah. Lepas tu saya tanya ayah, boleh tak nak beli? So mula beli. Lepas tu main sahaja je lah. Tu lama-lama sebab lagi pun tak ada, tak ramai yang main kan time tu. So Fatin rasa macam nak main lah. Time Fatin form tu, Fatin dapat sponsor. So Fatin memang kadang-kadang saya rasa give up sebab marah ke apa ke. Tapi Fatin tak boleh lah stop sebab sponsor Fatin, dia dah support Fatin. So Fatin, bagi Fatin, Fatin tak boleh stop macam tu je. Time sebelum Asian Games ni, time bulan puasa, balik sekolah Fatin pergi skate park. Time puasa, training yang kat sini belum start. So balik sekolah Fatin pergi skate park Kajang tu, panas-panas tu, macam nak mati. Tapi orang tak faham, Fatin guna duit sendiri lah pergi skate park tu. Time 2015 ke 2016, Fatin ada menang Malaysian Extreme Sport Championship. Fatin dapat second place. Yang 2017 punya Fatin dapat first place. First place. Itu peringkat apa? Itu selection untuk Asian Games lah. Macam Fatin cakap tadi lah, ada selection. Selection tu dekat Mongkara Skate Park sini. Bila? 2017. Ada 3 orang je yang masuk. Fatin memang ada ajak ramai tapi diorang tak nak lah, malu lah. So 3 orang je yang masuk. Lepas tu sebelum competition tu start, Fatin dah terseliuh. Kaki Fatin dah terseliuh. Tapi Fatin pakai painkiller, lepas tu Fatin main je lah macam biasa. Tapi sakit lah juga. Tapi Fatin dapat first place lah. Sebelum ni ada competition mana-mana pun Fatin menang. So nak kata top tu tak adalah. Tapi memang tak ramai pun. Mula-mula Fatin tak nak pergi pun selection tu. Tapi head coach team Malaysia, dia call Fatin, dia suruh datang. Dia tahu ada rezeki. So datang. So Fatin kata selection tu 3 orang. Berapa orang yang terpilih? 2 orang. 2 orang. Fatin dan yang second tu Christina. Sebelum competition tu, pagi-pagi tu Fatin dah cakap lah kat teammate Fatin, macam mana kalau tak land apa-apa, macam mana kalau tak land apa-apa. Lepas tu diorang kata tak apa, buat je yang terbaik. Yang lepas tu teammate Fatin lah jatuh.
dia kena bawa pergi hospital. So, mati. Macam lari fokus. Oh. Risau, risau dia. Oh. Teammate siapa? Christina Lai. Oh. Yang okay. Lagi seorang tu. Okay. Fatin punya turn tu Margie dari Filipina. Lepas Fatin tu Kaya Isa dari Jepun. Diorang memang power lah. So Fatin, dia best lah. Oh, sangat sebab tengok asyik diorang Fatin nervous ke apa? Plus memang tu kaum besar, so ramai ada penonton pula sebelum ni mana ada. Yang macam tadi Fatin cakap, Fatin overthinking, nervous, lepas tu risau Christina tu. Lepas tu dua hari sebelum competition tu, Fatin ada bengkak dengan luka dekat keting ni. So, kan kat sini tulang. So, kalau kena, memang rasa lah kalau jalan. So, apa-apa impact pun boleh rasa. So, itu sakit lah. Lepas tu sebelum competition tu pun kena pula kat sebelah ni. So, impact jugalah. Sebelum Asian Games pun ada terselio juga. Oh, okay. Memang ada buat check up lah. So, dia orang doktor kata ligamen Fatin tak kuat. So, kena buat gym tapi tak sampai juga sebab. So, buat mana yang mampu je. Lepas tu Fatin dapat praktis sebulan je sebelum Asian Games. Mula Fatin rasa down lah juga sebab macam tak tahu pula jadi macam ni. Tapi lepas Fatin delete gambar tu, lepas tu ramai yang DM Fatin cakap, tak apa, lepas ni try lagi, jangan berhenti sikit. Lepas tu, teammate Fatin memang banyak tolong lah. Diorang kata, diorang macam cakap lah juga, yang kecam ni bukan faham pun, diorang bukan main skateboard pun. Dan Fatin baru sampai Malaysia, Fatin pergi MSN balik, tempat tidur tu lah. Macam camp. Lepas tu, ada sekali tu Fatin buka Facebook baca. Sebab tak tahan macam, nak tahu ke kan? Okay. Rasa rasa frust lah. Nangis lah juga. Yang apa tu, sponsor Fatin pun dia cakap benda sama. Sponsor Fatin kata? Skate Formation. Skate Formation? Okay. Dia macam tolong Fatin. Macam mana? Tak fikir pasal benda ni. Dia bawa Fatin keluar. Bagi Fatin, Fatin memang perlu banyak latihan lagi lah. Sebab Fatin memang dah pernah jumpa Margie tu. Fatin tahu level lain sangat lepas tu. Tapi tak sempat. Tak sempat praktis. Fatin rasa sikit sangat lah. Tapi disebabkan macam Fatin tahu, Fatin dah cakap dah pun kat diorang kalau tak land apa-apa macam mana. So, time tu Fatin kejar juga, Fatin nak land something. So, Fatin land backside 180 tu. Lepas tu, untuk dapatkan markah sikit-sikit. Bagi Fatin elok daripada kosong lah, lagi malu lah. So, tapi Fatin rasa bersalah lah. Rasa bersalah kenapa? Sebab Fatin tak dapat buat yang terbaik lah. Fatin rasa macam okay, terharu lah. Lepas tu Fatin rasa macam Fatin patut biar je diorang ni semua. Lepas tu Fatin sikit je lah. Sikit push balik lepas tu. Fatin rasa malu lah sebab orang Malaysia. Macam orang luar dah tahu pasal orang Malaysia macam ni. Sebagai orang Malaysia kita mengecam tu? Ha. Oh, okay.
saya ada baca dekat yang komen kecam-kecam tu, ada yang mention Tony Hawk. Macam langsung mention Kak Din lah, apalah. So, tapi padahal yang diorang tu macam backup batin lah. Sebab diorang faham, diorang pun main. Okay. Yang tak main memang takkan faham. Okay. Kalau tanya diorang macam... dia bukan kaki je, dia mindset. Okay. Kalau nervous memang kacau habis lah. Kalau diorang pun pernah masuk kom juga. Okay. So, diorang faham lah. Lepas tu, Yaziru kata yang Fatin setuju lah. Memang sebelum ni ramai orang cakap skateboarding ni 60% commitment, 40% luck. Ya Fatin dia drive taxi ya, dia bawa taxi. So kadang-kadang dia tak ada duit nak bagi Fatin untuk pergi skate park. Sedih lah. Kesian kat dia, tapi rasa nak skate juga sebab nak improve. Ayah Fatin kadang-kadang teman kat skate park sampai maghrib sebab risau lah, takut apa-apa jadi. So, kawan-kawan sekolah Fatin kadang-kadang ada bagi pinjam duit nak pergi skate park. Mak Fatin belikan equipment, Mak Fatin beli kasut, semua yang mana mampulah. Fatin nak try improve lagi. Fatin bukan tak boleh main masa tu, cuma nervous sangat. So, Fatin improve lagi. Kalau boleh lepas ni Fatin, kalau boleh lah, kalau layak nak dapat peluang lagi lah untuk pergi competition. Yang support Fatin tu, Fatin nak cakap thank you lah. DM dengan komen, Fatin tak dapat nak reply sebab banyak sangat. Yang kecam tu, lepas ni Fatin try buktikan Fatin boleh buat.